Setiap yang bernyawa itu pasti akan merasai mati. Untuk apa? Untuk apa Allah Taala cipta mati? Pertama, untuk beritahu kepada insan yang beriman, mau juga yang tidak beriman, bahawasanya ada beza di antara makhluk dan Tuhan. Mungkin ada yang bertanya Kenapa Adam itu perlu keluar daripada dunia dan mati Sedangkan Adam itu akhirnya akan kembali juga ke syurga Inilah sunnatullah Seperti mana yang disebutkan oleh Ibn Qayyim Dalam kitab The Shifa'ul Alil Dia mengatakan Menjadi sunnatullah Walaupun Adam itu Akhirnya akan kembali ke syurga tetapi sunnatullah ketentuan Allah Adam itu mesti turun ke dunia dan beramal merasai beratnya amalan merasai taklif merasai bebanan arahan yang Allah Subhanahu wa taala bebankan ke atas dia supaya dia diikuti oleh umat yang datang selepasnya dan dia mati kemudian dia masuk ke syurga maka begitulah setiap makhluk di dalam dunia ni Allah Subhanahu wa taala menyebut kullu nafsin dha'iqatul maut setiap yang bernyawa itu pasti akan merasai mati untuk apa untuk apa Allah taala cipta mati pertama untuk beritahu kepada insan yang beriman mau juga yang tidak beriman bahawasanya ada beza di antara makhluk dan tuhan ini yang disebutkan oleh Abu Bakar ketika mana ada di kalangan sahabat yang agak tidak boleh terima khabar kewafatan nabi sallallahu alaihi wasallam kata Abu Bakar Mankana min, man kana minkum ya, man kana minkum ya'budu ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mat fa inna man minkum ya'budun Allah fa inna Allah hayyu ya la yamut sesiapa di antara kamu yang menyembah Muhammad maka Muhammad pada hari ini telah tiada Muhammad pada hari ini telah wafat tetapi siapa di antara kamu yang menyembah Allah ketahuilah Allah itu adalah Tuhan yang tidak pernah yang tidak pernah merasai kematian kerana mati itu adalah makhluk Allah maka sebab itu setiap insan yang sentiasa ingat mati dia bukan hanya takut dengan kematian dia merasai dirinya adalah hamba Tuhan maka sebab itu dalam sujud dalam rukuh dalam qiyam dalam tasyahud kita melafazkan lafaz-lafaz yang memuji Tuhan kita nak salat salat tidak akan jadi sah melainkan mesti dimulakan dengan takbiratul ihram apa maksud takbiratul ihram takbir yang menjadikan semua perbuatan yang halal sebelum salat jadi haram kerana boleh membatalkan salat kita ucapkan Allahu Akbar maksudnya Allah itu maha besar Allah maha besar Maksudnya kita nak masuk dalam salat ni tidak ada seruan yang lebih besar daripada seruan Tuhan. Walaupun salat ini kita tak faham kenapa rakaatnya berbeza-beza. Siapa faham? Kenapa salat maghrib tiga? Kenapa salat isyak empat? Kalau ikut logik, salat isyaklah tiga sebab dah lewat pendek sikit lepas tu boleh terus tidur kan ni maghrib pula yang tiga isyak jadi empat bagi yang bukan musafir lah yang musafir dia, dia potong jadi dua lah kan yang isyak Allah kan siapa faham? tak faham kadang-kadang Allah memberikan kita satu hukum hakam di luar daripada logika akal dan kita kalau tanya pun tak dapat satu jawapan yang yang boleh akal kata Ah okey okeylah aku faham. Terutamanya kalau orang non muslim tanya kan. Orang bukan Islam tanya, kenapa solat lim lim waktu? Kenapa dalam rakaat solat ni berbeza-beza? Kenapa rukuk sekali sujud dua kali? Kita nak jawab macam mana? Hah? Kita nak jawab macam mana? Tak tahu kan? Ha, ni saya bagi jawapan Mudah-mudahan jawapan ni bagi dia Bagi dia puas hatilah Manusia Setelah dia merasai dirinya hamba Allah memberikan pelbagai bukti Tentang kewujudan Tuhan yang tidak mati Tuhan yang sentiasa ada yang mentadbir alam ini Dia rasa Tuhan ni wujud Setelah dia percaya Tuhan ini wujud. Dan setelah dia percaya Al-Quran itu daripada Allah, Allah banyak turunkan ayat-ayat Quran. Dalam Quran menceritakan tentang fenomena alam yang tidak pernah diketahui kebenarannya dan ketepatannya melainkan pada hari ini, pada zaman ini. 1400 tahun dulu orang hanya beriman dengan Quran. Dari sudut mukjizat saintifiknya. Hari ini kita kaji Quran, kita kata Quran betul tepat Quran. Hadis juga tepat. Maka kita kata Quran tepat daripada Allah. Betul. Hadis juga betul daripada Nabi. Mustahil kalau Quran ni direka oleh satu orang manusia yang buta huruf, yang tak pernah belajar daripada mana-mana kitab lain. Tiba-tiba dia bawa satu kitab dengan 6000 lebih ayat. Tak ada satu ayat pun yang dibuktikan salah sehingga ke hari ini setelah kita percaya kita perlu untuk submit our self kita perlu untuk serahkan diri kita pada Tuhan maka apa saja yang Tuhan suruh kita buat kita buat walaupun kita tak faham kerana nak jadi hamba kena buat apa yang disuruh tanpa banyak bertanya bab mengenal Tuhan bab mencari kewujudan Tuhan yang ni Tuhan bagi dalil akal dalam Quran tapi bab ibadah. Kadang-kadang bila masuk bab ibadat ni, kan? Tu yang saya selalu saya selalu buat contoh kan. Kita solat subuh. Sebelum solat subuh tu kita ambil wuduk. Lepas tu solat subuh, solat qabliyah, lepas tu solat subuh. Solat subuh, habis solat subuh kita pun keluar. Kan? Kita pun keluar, wuduk masih ada, sampai waktu duha kita ambil wuduk semula. Wuduk awal tadi tak batal lagi. Kita ambil wuduk semula. So kita perbaharui wuduk. Solat duha Lepas solat duha wuduk tu masih kekal lagi. Kan? Wuduk tu masih kekal. Lepas tu kita rasa aku nak perbaharui wuduk lah. Pergi wuduk lagi sekali. Lepas tu kita solat sunat wuduk. Sampai waktu zuhur. Kan? Bila waktu zuhur kita rasa dah nak terkentuk dah. Berapa kali ambil wuduk tadi? Tiga kali. Kita kentuk sekali. Berapakah wuduk yang tinggal? <coughs> Berapakah wuduk yang masih berbaki? kita kata tak ada semua semua hilang ini bukan macam main playstation kan tiga tolak satu tiga dua maka sebab itu di dalam salat kita melafazkan lafaz-lafaz yang mengagungkan kebesaran Tuhan kerana kita tahu Tuhan yang kita sembah ini sekali-kali tak sama macam makhluk Tuhan yang kita sembah ini Tuhan yang mengetahui segalanya dan Tuhan ini tak mati kita sujud, kita rukuk menyebut subhanallah, apa maksud subhanallah? Maha suci Allah. Maha suci Allah daripada daripada segala sifat kekurangan. Maha suci Allah daripada segala sifat-sifat yang merupakan sifat makhluk. Maha suci Allah yang bersifat dengan segala sifat-sifat kesempurnaan. Itu yang pertama lah. Tuhan menjadikan kematian ni di depan kita supaya kita ni rasa diri kita hamba Tuhan adalah Tuhan yang tidak sekali-kali mati